Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita teruskan dengan video nombor 43. Adakah anda dah buat soalan yang sebelum ni di part 2, iaitu bagaimana lukisan pembentukan sebatian ion bagi magnesium oksida? Okey, ini ialah cikgu akan terangkan langkah-langkah dia. Kalau anda dah buat ready, kita buat pembetulan sama-sama. Okey. So ini ialah atom magnesium, susunan elektron bagi atom magnesium 282. Okey, 282. Oksigen iaitu 26. Okey, pastikan lukisan susunan elektron anda tepat. Okey, tak ada yang silap. Okey. So sekarang ni ini ialah logam. Okey, magnesium ialah jenis logam, manakala oksigen ialah jenis atom bukan logam. Maka atom logam iaitu magnesium cenderung untuk menderma dua electron valence-nya kepada atom oksigen untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Dan sama juga dengan atom oksigen, dia cenderung untuk menerima dua electron valence untuk mencapai susunan elektron yang oktet. Okey, ikatan ion kita kena make sure kita kena ingat. Okey, kenapa dia orang perlu ada ikatan ni, kenapa perlu membentuk sebatian ion ataupun sebatian kovalen nanti? Disebabkan satu, sebabnya untuk mencapai kestabilan. Okey, untuk mencapai susunan elektron yang oktet ataupun duplet. Okey, sekarang ni cikgu akan pindahkan electron valence ni ke sini. Tak cukup dua kan? Satu dan satu lagi kat sini. Mana-mana pun boleh. Okey? Kalau awak, biasanya awak akan lukis kan? Awak akan lukis dengan simbol X ataupun ini kan? Cikgu senang, cikgu nak terangkan kepada awak, cikgu guna magnet ni je. Okey? So, dia dah terima. Dia terima dua electron valence. Okey? Sekarang, susunan dia macam mana? Dua, yang tadi 26 jadi 28. So, jadi 28 eh. Cikgu tulis kat sini. Okay, 28 menjadi ion oksida. Okay, menjadi ion oksida. Negara ini dah mana? Dah jadi 28 kan? So, kita kena padam petala dia ni. Okay. Padam. So, dia akan jadi, cikgu letak atas sikit 28 iaitu ion magnesium. Okay, tak. Ni tak lengkap lagi ya. Ni tak lengkap lagi. Kita perlu lukis kurungan je ni. So dia dah derma 2 electron valence. Jadi dia akan jadi 2+. Dan ini juga dia dah terima 2. Maka jadi 2-. Okay. Kenapa dia plus? Kenapa dia plus ni? Sebab dia dah dermakan elektronnya dan ini telah menerima elektron. Sebab awak kena tahu elektron itu bercas negatif. Jadi ada satu lagi ya cikgu yang penting ya. Awak kena mahir membuat persamaan ion, okey? Persamaan ion iaitu tadi atom magnesium telah menjadi ion magnesium. Okey? Dan macam mana kita nak letak elektron tadi yang dah dirumahkan tu? Awak andaikan anak panah ni awak andaikan sebagai kocek, poket kocek. Okay, kalau kita derma kepada orang, kita akan letak di luar kocek. Okey, di luar kocek. Faham tak? Okey, contoh yang ni oksigen tadi kita akan jadi 2-, kan? So yes, ni kita anggarkan sebagai kocek baju kita, dia dah terima kan. So patutnya kita letak dia terima 2 elektron tu di luar kocek ke dalam kocek. So kita akan tulis kat dalam kocek. So dia akan jadi macam ini. Okay, inilah persamaan ion setengah. Okay, bagi ion magnesium dan juga ion oksida. Dan di tengah-tengah ni sebenarnya ada daya tarikan elektrostatik yang kuat sehingga ianya terbentuknya sebatian ion hasil daripada kation dan juga anion yang telah mengalami pemindahan elektron. Satu ada dua elektron, satu terima elektron. Okey? Jadi untuk lebih faham, anda kena buat banyak latihan untuk ini. Okey? So latihan seterusnya ialah
cuba-cuba kita buat sebatian kalium oksida. Cuba kita buat kalium oksida, okey? Nanti cikgu akan sama-samalah semak untuk kalium oksida pula. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang, iaitu part 4. Sekian, terima kasih.